Assalamualaikum dan juga selamat petang kepada semua di luar sana. Saya berharap anda semua dalam keadaan yang sihat, tak kira daripada segi fizikal ataupun mental, menghadapi saat-saat ataupun tempoh sepanjang perintah kawalan pergerakan ini. Memandangkan kita mempunyai masa yang lebih banyak di sepanjang tempoh ini, jadi hari ini saya ingin mengambil sedikit masa untuk menceritakan pengalaman saya ketika membeli belah di luar semalam. Sepanjang tempoh ini memang jarang saya keluar dari rumah kecuali memang ada keperluan. Kepada sesiapa yang mengikuti saya di Facebook, anda mesti akan tahu yang semalam saya ada keluar untuk membelikan bekalan minuman kepada anggota-anggota polis kita yang berada di Barisan Harapan. Jadi saya telah mengumpulkan tim Dun Bandar Utama, sebahagian daripada kami, untuk membeli barangan-barangan ataupun bekalan minuman tersebut. Saya tidak mahu seorang ataupun dua orang sahaja yang membeli kerana itu akan menimbulkan salah faham daripada pembeli lain yang kami sedang melakukan panic buying. So, bila saya keluar dari rumah untuk membeli bekalan minuman tersebut, baru saya sedar sebenarnya banyak rakyat Malaysia yang tidak mempraktiskan garis panduan yang disediakan oleh kerajaan bagi mencegah virus COVID-19 ini. Dan ini amat membimbangkan saya kerana ini menunjukkan masih ada sekelintir di antara kita yang tidak sedar betapa bahayanya ataupun parahnya virus COVID-19 ini di dalam negara. So, bila saya masuk kedai, memang saya tahu bukan semua orang yang pakai mask ataupun topi muka, dan saya pun tidak tahu ada tak di antara mereka yang menggunakan sanitizer. Tetapi apa yang sangat obvious ataupun jelas adalah kita bukan semua daripada kalangan kita yang mempraktiskan jarak ataupun penjarakan sosial sebanyak 1 meter. Ada juga berlakunya pelanggaran antara pembeli dengan pembeli yang lain, dan saya rasa sebenarnya untuk rakyat Malaysia mungkin masih ada sekelintir daripada kita yang tidak menganggap perkara ini satu perkara yang serius. Saya juga bimbang sekiranya kita tidak mematuhi garis panduan ini, mungkin juga kerajaan kita akan memanjangkan tempoh perintah kawalan pergerakan dan ini akan lebih menyusahkan kita. Oleh itu, saya harap kita semua dapat melakukan peranan dan tanggungjawab masing-masing, iaitu bukan saja stay at home, tetapi apabila perlu keluar, kita akan menjalankan langkah-langkah pencegahan terhadap COVID-19. Apa yang penting adalah kita harus memastikan setiap orang yang berada di sisi kita, tak kiralah keluarga ke, kawan ke, walaupun orang yang tidak dikenali, mereka semua ini seharusnya mematuhi garis panduan yang dikeluarkan oleh kerajaan kita. Kerana hanya dengan cara inilah kita dapat menyelamatkan Malaysia daripada virus COVID-19. Saya juga masih menerima aduan daripada orang awam, terdapat sekelintir lagi penduduk di bawah Dun Bandar Utama yang tidak mengikut arahan dan masih lagi melakukan aktiviti senam, berjoging dan sebagainya di kawasan taman perumahan. Tolonglah jangan melakukan aktiviti-aktiviti seperti ini kerana ini bukan sahaja membahayakan nyawa anda dan keluarga anda, ini juga akan membahayakan nyawa orang-orang lain yang tidak bersalah. Kepada semua di luar sana, sekiranya anda masih terjumpa lagi penduduk-penduduk Dun Bandar Utama yang keluar menjalankan aktiviti seperti itu, senaman ataupun jogging dan sebagainya, boleh maklumkan kepada pihak polis, dan juga sekiranya perlu boleh maklumkan kepada saya dan saya akan sampaikan maklumat tersebut kepada pihak polis. Beberapa tips yang ingin saya kongsikan untuk semua di luar sana apabila anda membeli belah di luar, perkara pertama yang boleh kita lakukan adalah pastikan diri kita memakai seluar ataupun baju berlengan panjang supaya kita dapat melindungi diri kita daripada kekotoran. Sila pakai mask dan juga sila menggunakan sanitizer sekerap yang boleh. Sekiranya anda tidak mempunyai mask pun tidak mengapa, janji anda dalam keadaan yang sihat. Kalau anda sedang demam ataupun mengalami flu dan sebagainya, tolong jangan keluar daripada rumah. Apa yang paling penting juga, pastikan kita menjarakkan diri kita dengan orang lain sepanjang 1 meter. Selepas itu, apabila anda pulang ke rumah daripada membeli belah, apakah perkara yang paling penting untuk dilakukan? Bukan salam, cium ataupun peluk keluarga anda, tetapi pastikan anda telah membersihkan diri anda sendiri. Jadi, perkara pertama adalah buang topi muka yang telah anda gunakan di dalam plastik dan kemudiannya letakkannya dalam tong sampah. Perkara yang kedua adalah buka baju, rendangkan baju yang telah digunakan semasa membeli belah itu di dalam baldi ataupun masukkannya di dalam washing machine. Dan pastikan selepas itu, perkara ketiga yang wajib dilaksanakan adalah cuci ataupun bersihkan badan anda sendiri dengan menggunakan sabun. Dalam ringkasnya, mandi. Okay? Jadi bersihkan diri anda dengan sabun, bersihkan muka anda, badan anda, rambut anda dan sebagainya. Pastikan diri anda dalam keadaan yang bersih. Pastikan anda telah melakukan langkah-langkah membersihkan diri selepas balik daripada membeli belah. Selepas itu, barulah selamat untuk anda persentuhan dengan ahli-ahli keluarga anda. So anyway, this is all that I wanted to share today. Saya berharap kita semua dalam keadaan yang sihat dan selamat. Saya juga berharap kita dapat stay strong together and protect our country, Malaysia. Assalamualaikum dan jumpa lagi.